Ribut tropika Sehingga berada pada latitude 3.6 darjah utara dan longitude 100.4 darjah timur. Setakat petang Khamis, ia bergerak perlahan ke arah timur pada kelajuan sekitar 9 km sejam. Met Malaysia berkata ribut tropika Sehingga dijangka menjejaskan kebanyakan kawasan semenanjung Malaysia dari 27 hingga 29 November ini. Tambah Met Malaysia, ribut tropika Sehingga ini akan membawa hujan lebat, angin kencang dengan kelajuan maksimum 50 km sejam dan laut bergelora di lokasi terjejas. Setakat ini, beberapa amaran telah dikemas kini, termasuk Amaran Ribut Tropika yang berkuatkuasa mulai 27 hingga 29 November. Antaranya amaran hujan berterusan serta amaran angin kencang dan laut bergelora bagi negeri Kedah, Pulau Pinang, Perak, Pahang, Kelantan, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Orang ramai dinasihatkan bersiap sedia menghadapi episod hujan lebat selain sentiasa mengikuti nasihat, ramalan dan amaran cuaca rasmi Met Malaysia.